not. What's that? Nothing. It's the stem from a mushroom. We're being dirty. These are mushrooms. Already cut mushrooms. B. Yeah. Ini. Ini kena. Ini ke rumah tu. Yeah, I tunggu you guys. I tahu. I cannot call. Kau pakai apa ni? Orang yang punya phone. Yeah. I miss you. I miss you too. I tengok you kat internet. You keluar. You di Penang ya, for first day you to pergi. Yeah. I'm holding your picture right now. Huh? I'm holding your picture. Yeah. Dengan your gingerbread. You keluar jadi ni dia. Dengan your gingerbread, dengan Kermit. Macam mana kat sana? Everything's okay, but I miss you too much. I don't worry, are you? It's good. Good. I takut orang tak vote for me. Boy, you punya gambar dia tak keluar. I tak tengok pun, masa tu we're not allowed to see it. Yeah, I... gambar you dekat Penang tu, you serai je gambar tu. You tengah menyanyi I nyanyi untuk you lagu Living on a Jet Plane. Yeah. I dapat M-Bank card. Huh? Semua orang lah kat sini dapat M-Bank card. Worth, dalam tu ada 1,000 ringgit. So I want to spend it when I'm with you. So bila I dapat gaji, I tu dah bank in dapat 800 something. And then dalam M-Bank tu ada 1,000. So I want to buy something for your birthday. Tak celebrate pun. Alright, okay. My birthday pun I tak boleh celebrate dengan you. Everything also, I put myself on pressure, you know. I'm trying to do my best. But thank God lah, like the apa photographer semua nampak I buat yang terbaik lah. Yeah, like everyone here also macam minta advice I, and then you know I tak nak lah jadi, because I'm not that like that. I tak bongkar, and then I ajar je lah. But I'm trying to do my best, you know. Badan I semua sakit. Cepatnya hanya lama. Tiba-tiba je. Keluar. Maksud dia kata nampak macam dia tengah nyanyi. Nyanyi lagu apa? Oh. Yang dia hulu hulu hulu. Not a lot. I think I already. It's like a form of communication as well. So it's so smooth. It's like, yeah, that's why. Dah dekat banglo dah. Banglo mana? Banglo yang kita akan duduk tu lah. Tapi tak boleh lah beritahu kat Ana. Ni recorded. Oh. Ha, Anis. Anis confident. Lepas tu Anis ceria sikit. Anis ceria. Macam mana ceria, Ma? Hari tu anda nak lemas dah. Lepas tu semalam terbang. Lemas? Dia swimming pool. Lepas tu dia orang ingat boleh berenang. Lepas tu dia memang tak tarik. Muka ni macam boleh berenang ke apa. Entahlah kan? Lepas tu dia orang tak tarik ni atau macam lepak je lah. Lepas tu sekali tiba-tiba macam tak boleh berenang kan. Macam lepas tu macam help help. Buat malu je. Lepas tu macam siapa Jin lah. Dia lah yang pergi tarik Anis kat situ. Alah-alah dia pun lemas sekali. Yang bagus sangat lah. Ada kena ceria lepas tu. Okay. Gambar yang 12 finalist tu. Aku bukan Anis teruk.
Kenapa? Pakai baju ada collar. Kenapa pakai baju ada collar? Yang mana? Duga finalist yang duduk dekat internet tu. Baju ada collar warna hijau. Tak lama tu sebab terpaksa lah. Kenapa orang lain semua pakai spaghetti lah? Tak, sebab dia man tak boleh cakap banyak dah ambil masa. Sebab tu kena pilih. Lepas tu yang tinggal bukan saiz Anis. Oh, okay. So macam kita akan okay, pilih okay, antara respons okay. Tu. Comel. Okay. Tapi Anis ceria lah. Lepas tu work hard. Okay. Okay, buat yang itu tau, yang betul-betul. Okay. Tapi yang paling penting ceria, jangan pergi shopping pergi shopping apa? Tak, belum shopping lagi. Tapi kad tu dah activate lah. Best kan dapat RM1,000? Siapalah nak bagi. Macam mana roommate semua okey lah? Semua baik. Semua manjakan Ani sangat. Sekarang Valerie tengah buatkan Ani bubuk. Sebab Ani sakit. Mungkin lah mah. Okey. Okay, salam kat semua. Okey, buat betul-betul. Bye-bye, love you. Okey, bye. Tak nangis. Letak jam balik.